Assalamualaikum. Apa khabar semua orang-orang SK Geni 2? Masya Allah, bestnya you all. I rasa iri hati berada di sini. Nak tahu sebab apa? Because I buat round tadi, all the games, Masya Allah, so creative. Masya Allah, cikgu-cikgu, Ben, all the VIPs. Tadi pun opening game beat tadi pun seram tau. Opening game beat tadi saya kata pun seram je. I tak boleh buat benda tu. Buat opening game beat sangat kreatif. Okay, siapa yang tak kenal saya lagi, saya Azlin. Dan mungkin you all pernah tengok saya dalam TV juga. Saya ada filem, saya ada drama. So saya tahu budak-budak sekarang ni mungkin bukan zaman saya. Sebab yang zaman saya adalah mak-maknya. Betul tak? Mak-mak, ibu-ibu. Oh, tadi kan ada budak kecil nama Sarah di sebelah saya. Dipanggil makcik-makcik. Jauh beza lah, jadi saya acik lah. Tapi tak apa, saya terima dengan acik itu. Yeah, Sarah, thank you Sarah. Sarah dengan adik Zulaika, untuk sebelah saya. Raja 2, very polite, Masya Allah. Okay, so dari situ kita nampak cikgu-cikgunya bagaimana, kan? PIBG dia bagaimana, macam mana dia didik. Mesti kita dah tahu dah anak-anak. Apa murid ni sangat-sangat polite, Alhamdulillah. So, untuk usahawan-usahawan yang sedang berusaha untuk menjual, siapa yang tak beli lagi, go beli nasi lemak ada. Saya duk teringin mihun sup. Mai jauh tu, mihun sup. Mihun sup utara. Utara? For having me, I'm so happy to be here to share this lovely moment. And then yang penting, I nak nyanyi lagu ni. Saya jikalau aku, lagu ni pernah menaikkan nama I pada tahun 2000. Ini bukan first single I tau, this is the second album. Dan jikalau aku dalam filem Buyung, kalau yang pernah nampak siapa apa yang berlakon. Bukan dugong Buyung. Saya tahu ramai yang jadi dugong sekarang. Astagfirullahaladzim, tak baik ke? Okay, hidup secara sihat macam saya semua orang kata, kecilnya dulu macam besar, macam mana saya jaga badan, macam mana saya jaga makan. Dengan susah payahnya. Bukan dilahirkan terus begini, tidak. Saya pun family yang jenis besar-besar, jadi itu yang penting. Jaga makan, jaga kesihatan, insyaAllah. Okay, so kita boleh nyanyi lah. Saya kalau bagi mic memang saya memang tak berhenti. Semua orang kata nyanyi lah, please. Okay, jika lah aku ni semua. Yang tahu boleh nyanyi sekali, kan? Nak buat persembahan kat sekolah nanti, kan? InsyaAllah, semoga Allah memudahkan. So, tahulah suci kalau aku, lagu anti. Anti lah. Dulu, hari tu orang panggil anti. Tapi sebab saya pakai rupa pasal tu semua, anti Barbie. Sejuk sikit. Anti tu kan, anti Barbie sikit, kan? Yang ni acik. Acik akan nyanyikan lagu suci kalau aku. Boleh? Yang paling kuat, bergelak kuat kat sebelah ni. Okay, boleh? Okay, tak apa, take your time. Kita nak tanya lah, dekat sini ada pernah tengok tak Zombie Kampung Pisang? Kenapa? Siapa kat sini tengok filem Zombie Kampung Pisang yang dilakonkan oleh Awi? Okay, maknanya pernah tengok lah, tahu lah siapa pelakon-pelakonnya, kan? Okey, kalau macam tu, saya berlakon dalam filem tu. Apakah nama saya dalam filem tu? Watak saya. Kata tengok Zombie Kampung Pisang, tengok tak Zombie Kampung Pisang? Sen, dia terbakar. Mon. Ya Allah, kameraman tahu Mon. Tak tahu dah. Mon, cikgu Mon. Saya cikgu juga tahu. Tapi dalam filem lah. Dah luar ni punya dengan cikgu lah, jangan ikut ya. Asyik-asyik saya. Ikut asyik-asyik cikgu saja ya. Boleh tak? Okey, dalam filem Zombie Kampung Pisang kita ada hantu Kak Lima. Tengok, hantu Kak Lima. Takut tak tengok tu? Tak. Budak-budak sekarang berani kan? Sebab saya tengok rumah hantu kat tepi ni. Bergantung rumah hantu tu. Zaman saya takut nak masuk rumah hantu kat tepi tu. Budak-budak sekarang berani. Tengok cerita hantu Kak Lima pun tak takut. Oh, bagus. Okey, lepas hantu Kak Lima kita ada sambungan ni. Husin Mun Jin pakai toncik. Siapa tengok tu?
Ada lagu dekat situ yang saya nyanyi dengan Awi. Lagu nak terhenti, pernah dengar? Boleh nyanyi sekali? Boleh, sawuk-sawuk nyawuk boleh? Okey, saya cuba. Entah mengapakah hatiku bergetaran bila bertemu lagi dengan kekasih lama. Ku cuba selindungkan api keresahan, namun perasaan berat di dalam. Ku kira engkau sudah melupakan, karena
Seram lagi pun macam ni. Lagi seram daripada pembuangan.